Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada petang ini tuan-tuan ya, kita bersama dengan Tuan Syed Rosli Jamalul Lail. Pada petang ini kita akan tanya beliau tentang isu 1.5 bilion, 1.5 bilion ya. Duit dana 1.5 bilion yang di Sabah tu. Jadi apa khabar Tuan Syed pada hari ini? Baik, alhamdulillah. So, saya nak tanya Tuan Syed ni tentang isu ni Tuan Syed. 1.5 bilion ni banyak ni Tuan Syed. Apa pendapat Tuan Syed tentang isu ni di Sabah ni sebenarnya? Silakan Tuan Syed. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, skandal yang berkenaan dengan dana penyelewengan dana kerajaan 1.5 bilion di Sabah ni. Ini adalah dana daripada Kerajaan Persekutuan yang diberikan kepada Kerajaan Negeri melalui KKLW, Kementerian Kementerian apa? Kementerian Luar Bandar dan Wilayah. Jadi perkara ini berlaku sudah lama ya, daripada tak silap saya daripada 2009 hinggalah ke 2016. Jadi menurut kenyataan Tan Sri Zulkifli Ahmad bahawa sebenarnya jumlah penyelewengan tersebut dijangka jumlahnya ialah sebenar lebih kurang 7 bilion ringgit. Tetapi SPRM hanya akan fokus kepada 1.5 bilion dahulu. Jadi ini dana yang banyak telah diseleweng. Antara dana-dana yang diseleweng ialah sebagai contoh dana program bantuan makanan bagi pelajar miskin dan banyak lagi lah. Jadi selepas tahun lepas pendedahan yang dibuat oleh SPRM skandal Watergate, skandal Jabatan Bekalan Air Sabah yang melibatkan bilion ringgit juga. Jadi kali ini sekali lagi Sabah gempar dengan skandal 7 bilion ringgit di mana 1.5 bilion ringgit sedang disiasat oleh SPRM. Yang lebih menyedihkan, banyak pemimpin-pemimpin UMNO yang terlibat di dalam skandal ini. Antara yang terlibat seperti mana yang telah didakwa atau bukan didakwa, yang telah ditahan untuk siasatan ialah Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia itu sendiri, iaitu Saudara Jamawi Jaafar. Ya, beliau ialah Ketua Pemuda Tenom. Jadi seorang lagi, tak silap saya, ada seorang lagi ketua pemuda bahagian, saya tak pasti bahagian mana, tapi ketua pemuda UMNO juga. Jadi ini melibatkan satu skandal yang begitu besar dan secara tidak langsung mampu menjejaskan kredibiliti UMNO bagi menjelang pilihan raya umum yang akan datang. Saudara Taufik. Okey. Jadi lagi soalan? Ini untuk pengetahuan penonton ya yang melihat ni. Ini pada saya rasa ini bukan di waktu Datuk Seri Ismail Sabri menjadi menteri ya. Ini menteri mana ni waktu benda ni berlaku? Menurut pendedahan yang dibuat oleh pihak SPRM, perkara ini berlaku daripada 2009. Jadi tak silap saya, ketika Datuk Seri Syafie Afdal menjadi menteri di KKLW lah. Jadi kita lihat sudah tentu bahawa Datuk Seri Syafie Afdal ialah orang Sabah, pemimpin daripada Sabah, pemimpin daripada Semporna ya. Jadi kemungkinan skandal ini melibatkan satu agenda mencuri wang oleh pemimpin-pemimpin di Sabah ya. Tapi kita biarkan pihak SPRM meneruskan siasatan. Dan kita mohon agar pihak SPRM dapat mendakwa dan seterusnya mengumpulkan bukti dan menyabitkan mereka. Kerana ini adalah satu jumlah wang yang begitu besar, ya, 1.5 bilion. Jadi itu sebab jikalau pihak SPRM tidak bersungguh-sungguh, ya, kita cuma harapkan pihak SPRM, jikalau mereka tidak bersungguh-sungguh dalam memerangi rasuah ini, negara kita akan miskin. Dan rakyat juga akan miskin sedangkan kita mempunyai kekayaan. Jadi ini merugikan hanya kerana kekayaan tersebut dicuri dan digunakan untuk mereka sahaja, tapi tidak untuk rakyat.
Jadi pada pandangan saya, saya menyokong penuh SPRM dan saya berharap semua seluruh rakyat Malaysia bersatu hati, kita bersama-sama membantu pihak SPRM, di mana pihak SPRM pun telah melancarkan baru-baru ini, tak silap saya, dipanggil gerah SPRM, iaitu sahabat kepada SPRM. Dan setakat ini sudah 70,000 orang telah mendaftar untuk menjadi sahabat SPRM. Jadi saya harap semua pun dapat bersama dengan SPRM. Jadi kita membantu pihak SPRM untuk memastikan hak kita sebagai seorang rakyat dan negara ini tidak miskin hanya kerana disebabkan berlaku kecurian terhadap dana-dana kerajaan yang diperuntukkan oleh rakyat. So jadi apabila perkara ni kita tengok semakin hari semakin berleluasa ya Tuan Syed. Jadi apakah harapan Tuan Syed dan pandangan Tuan Syed pada pucuk pimpinan sendiri agar perkara ini dapat kita kurangkan ataupun kita selesaikan supaya akan datang tidak berlaku lagi perkara-perkara seperti ini yang rosaknya nama Perdana Menteri kita Tuan Syed. Dilabelkan berbagai-bagai kata nista oleh masyarakat kerana perbuatan-perbuatan daripada orang-orang UMNO sendiri. Jadi macam mana kita nak membentuk UMNO itu menjadi satu parti yang relevan sehingga ke masa depan apabila perkara ini berlaku sewenang-wenangnya. Jadi apa harapan Tuan Syed dan buah fikiran supaya benda ini dilihat benda ini adalah satu perkara yang agak teruk. Jadi agar Perdana Menteri kita membuat satu orang kata perubahan, apa harapan Tuan Syed dan cadangan Tuan Syed kepada pucuk pimpinan? Seperti kita sedia maklum bahawa rasuah ini bukan hanya berlaku di negara kita. Jadi rasuah ini berlaku di seluruh negara, seluruh dunia. Ya. Jadi untuk mengurangkan sehingga ke tahap sifar, rasuah adalah mustahil. Akan tetapi ia tidak boleh dijadikan sebab untuk kita tidak berusaha untuk mengurangkan kadar rasuah yang berlaku dalam negara kita. Kenapa kita perlu bersama berusaha untuk mengurangkan kadar rasuah? Kerana kita mahu rakyat kita, negara kita terus maju daripada segi ekonomi dan kehidupan rakyat terjamin, selesa. Kerana perlu kita ingat, apabila rasuah berlaku, jadi di dalam keadaan ekonomi dunia ketika ini yang tidak menentu dan juga kos sara hidup yang semakin meningkat dan gaji kita masih di tahap yang rendah, jadi ia akan berlaku inflasi. Apabila berlaku inflasi yang kadarnya terlampau tinggi, jurangnya terlampau tinggi, ini akan menyebabkan rakyat tertekan. Apabila rakyat tertekan, jadi jenayah-jenayah yang dulu yang kita tidak pernah terfikir berlaku sedang berlaku ketika ini. Seperti pembunuhan, membunuh anak isteri sendiri. Jadi kerana hidup, tekanan hidup. Saya yakin jikalau pihak polis mengeluarkan statistik kes bunuh diri di dalam negara ini, saya yakin ianya meningkat. Kerana setiap hari kita membaca surat khabar ataupun membaca portal news, banyak kes bunuh diri. Banyak kes, tak kira apa bangsa pun, Melayu, Cina, India, Sing, warga asing, banyak yang bunuh diri. Ini kerana tekanan hidup. Jadi kita tak mahu, kita mahu hak rakyat dipertahankan. Dengan itu rasuah perlu diperangi. Dia perlu diperangi habisan demi untuk memastikan kita semua terbela, hak-hak kita dapat. Itu saja. Kerana ya, kita lihat seperti kerajaan telah mengenakan cukai GST. Apa tujuan cukai GST? Cukai GST itu untuk menampung perbelanjaan negara. Kita faham, kita bayar GST itu, tak ada masalah. Kita tahu sebab pendapatan kerajaan berkurangan. Jadi kerajaan perlukan pendapatan tambahan untuk terus menguruskan negara dengan baik. Dengan syarat, kadar tirisan dan penyelewengan rasuah ini perlu dikawal. Apa guna kalau kerajaan dapat kutip 35 bilion setahun daripada GST, tetapi ada pencuri-pencuri yang mencuri berbilion pula hak rakyat yang sepatutnya disalurkan kepada rakyat. Jadi ini amat mengecewakan, menyedihkan. Jadi berbalik kepada imej Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pula, jadi kita perlu tahu, perlu ingat bahawa pemimpin UMNO perlu menjaga imej Yang Amat Berhormat Perdana Menteri parti. Jikalau mereka ini walaupun belum disabitkan bersalah di mahkamah, tetapi ditahan, direman, jadi mereka ini juga membawa imej yang tidak baik. Jikalau kita perlu faham dalam konteks untuk mereman seseorang itu,
pihak tak kira pihak penguasa sama ada polis ataupun SPRF memerlukan bukti yang cukup untuk menahan reman. Sekurang-kurangnya ada bukti. Kerana tahanan reman hanya dimohon di mahkamah. Jadi hakim atau magistrate akan lihat sama ada cukup bukti untuk dibenarkan beliau direman. Jikalau tidak cukup bukti, reman tidak dibenarkan. Ini menyalahi undang-undang. Jadi bermakna mungkin ada sudah cukup bukti-bukti yang bahawa mereka ini terlibat. Jadi ini membawa imej yang buruk, dan mana parti UMNO perlu bertindak tegas dengan menggantung jawatan-jawatan mereka selagi kes ini sedang berjalan. Jadi kita mahu jaga imej parti kerana pilihan raya tidak lama lagi, semakin hampir, ya, saudara Taufik. Jadi bila kita lihat perkara ini perlukan satu perubahan yang besar di dalam pada anggota UMNO itu sendiri, tak kira di peringkat atas ataupun bawahan. Jadi harapan Tuan Syed kepada pihak immigration, pihak SPRM, apakah harapan Tuan Syed, keyakinan Tuan Syed terhadap mereka yang bekerja, terutamanya orang besar dalam SPRM? Sebelum Tan Sri Zulkifli Ahmad mengambil alih jawatan sebagai Ketua Pesuruhjaya, di masa ketika itu ialah Tan Sri Abu Kasim. Jadi Tan Sri Abu Kasim, apa yang saya nampak, beliau kurang agresif, ya, dalam memerangi rasuah ini, terutama dalam menangkap yang dipanggil ikan-ikan jerung yang besar ini. Ya. Jadi apabila Tan Sri Zulkifli Ahmad mengambil alih sebagai Ketua Pesuruhjaya, dan saya pernah pergi dalam satu program NGO dan mendengar ucapan beliau yang begitu bersemangat. Begitu bersemangat, berkeyakinan yang bahawa beliau akan bermatian, akan memerangi rasuah habis-habisan. Jadi ia memberikan satu keyakinan, bukan setakat cakap, dan beliau walk the talk. Beliau buat. Dan sekarang kita lihat banyak ikan-ikan separuh jerung sedang ditangkap ataupun ditahan, didakwa dan disiasat. Jadi saya berkeyakinan penuh bahawa Tan Sri Zulkifli Ahmad mampu membaik pulih imej kadar rasuah yang tinggi di Malaysia ini, bahawa beliau mampu mengurangkan kadar rasuah. Jadi saya berdoa dan saya menyeru semua rakyat Malaysia bersama-sama kita berdoa akan keselamatan, kerahmatan hidup buat seluruh anggota SPRM, dan kita juga dalam isu untuk memerangi rasuah ini dalam negara ini. Terima kasih saudara Taufik kerana memberi saya peluang pada petang yang mulia ini untuk berbicara serba sedikit berkenaan dengan isu penyelewengan dana kerajaan. Terima kasih. Wabillahi saya akhiri dengan wabillahi Taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Sama-sama Tuan Syed Rosli Jamalulai. Ya, itu dia tadi sedikit sebanyak komen yang dibagi oleh Tuan Syed. Jadi dia beliau seorang merupakan pengurusi Persatuan Pertubuhan Penggerak Nadi Rakyat, NGO Nadi Rakyat. Jadi kita berhenti di sini dulu dan berjumpa di lain kali. Assalamualaikum.